Hai korang, saya Fatih. Hari ni saya nak tunjuk petua dari rumah untuk menegakan rasa batuk. So sekarang kan mesti COVID kan. So kalau korang batuk je mesti orang sekeliling akan panaskan rumah. Macam kita ni kena COVID kan. So jadi ada minuman yang korang boleh buat di rumah je. Okey, jadi minuman yang pertama kita perlukan teh dengan madu. Kita tuang satu syawal dan kita letak madu. Satu sudu lah, ikutlah korang tak ramai. Tapi saya letak satu sudu je. Bila siap tu korang minum je macam biasa. Tapi kalau tu nak bagi lebih berasa, korang 2 hingga 3 kali sehari. Okey, minuman kedua sediakan garam dan juga air suam. So nak buat ni kita masukkan satu sudu garam. Lepas tu kita masukkan air suam. Okey, air dah siap dah. Kalau korang rasa macam korang tak suka dengan air suam, korang boleh tunggu dia sejuk ataupun korang boleh terus je kumur. Dan korang lakukan rutin ini 1 hari sekali. Maksudnya 1 hari lah untuk menghilangkan rasa batuk tu. Okay, jadi korang jangan mencuba kat rumah.